Okey, guys, assalamualaikum. Selamat pagi bersama saya Daus dan Tok Weh. Okey. So hari ni kita nak buat konten dengan cerita Tok apa? Bob eh? Bob beli kereta baru kan? Bob beli kereta baru. So macam mana? Kita buat rosak kereta ni macam mana? Okey tak? Kita ambil buat konten. Apa benda? Yalah, kita ambil kereta dia, kita main. Lepas tu kita buat rosak kereta dia. Boleh, kan? Boleh. Betul tak? Tak tengok juga reaction muka dia macam mana kan? Okey. So kalau nak tengok reaction Bob macam mana, tengok kereta dia rosak macam mana. Bukan kereta betul lah, kereta mainan, kereta kontrol. Kita buat lah macam-macam rosak. Buat macam-macam rosak tapi lah. Tapi kita tak rosak kan? Tak rosak kan? So kalau korang nak tengok, jom. Jom. Okay, geng. Bob tengah angkat barang kat van dia tu. Jom. Kita pergi pinjam kereta dia. Jom. Jom. Kita tengok. Dan kita pergi pinjam kereta kat Bob. Macam mana? Bob bagi ke tak bagi? Jom. Bob, kita nak pinjam kereta dia. Okay. Bob kereta. Morning, Bob. Morning, buat apa tu? Hai, rajinnya pagi-pagi macam ni buat kerja. Ha? Dengar cerita baru beli kereta baru. Betul? Tengok sikit. Boleh tak? Bob. Boleh? Serius ah? Tak marah ah? Boleh, Bob. Kita nak buat konten kat YouTube. Kita nak buat konten kat YouTube ni. Boleh tak? Tahu unboxing. Kita nak buat unboxing. Tok, okey. Kereta Bob baru beli bagi. Bob, kalau kita nak pakai, nak main-main, boleh tak? Ya, aku pun tak test lagi ni buka. Kau tak test lagi? Kau beli tak test? Tengok-tengok ni lah. Serius lah. Beli-beli tak test, geng. Gila lah. Duh. Bawa letak bonet kereta ni tu. Ha? Letak bonet kereta ni. Kita unboxing, bagi orang tengok. Mana? Kita unboxing kat bawah kereta ni. Bob, pinjam sekejap, Bob. Kita buat konten sekejap. Alah, Bob. Macam tak biasa pula. Okay, guys, sementara tu kita tengok Daus unboxing kereta control box ni, geng. Okay, eh? So kau tengok ni, dah ada buku manual dia. Hui, gila, geng. Kau buka cari remote dia tu. Itu kat kotak dia dulu. Ni kereta dia. Lawa agak ah, Bob. Pandai kau cari test ah. Ngam gila test kau ni. Cari test pula. Test kau ngam ah. Test kau ngam. Ni apa orang panggil ni? Kereta bagi eh? Bagi. Macam mana okey lah kereta ni? Awak? Sekejap. Mana bateri kot? Ini pokok rompah atas kereta ni. Dia ada malah. Tak apa. Kita nak buat video untuk unboxing. So kita nak pinjam lah sekejap kau punya kereta kontrol ni. Ini namanya bateri. Mana bateri? Ni bateri. Oh, tu bateri. Tak main ni, masukkan dia dulu. Macam dah lama je main kereta ni. Dah lama ke kena racun? Untuk siapa buat beli ni, Bob? Untuk siapa? Anak aku ni. Itulah pelik, dah besar-besar baru sibuk nak main kereta kontrol. Aku ni kan, nak beli kereta. Tempat sekejap. Si laju ni. Daus, kau kena test ni. Kita kena test kat luar. Sekejap buka pagar sekejap. Buka pagar. Kita nak try. Boleh buat pinjam, Bob? Boleh buat Pagar ni, Magic. Aku tepuk dulu, buka. Ada gaya. Buka pagar ada gaya. Bob ni kan biasa-biasa, geng. Dia kira anak murid Ayah Pin. Anak murid Ayah Pin. Ayah Pin tu anak murid. Kira dia ni pagar-pagar besar Pin lah. Besar Pin. Okay, guys, jom kita tengok Daus try main kita control Bob. Tengok apa jadi. Jom. Bawa sana tu. Jauh-jauh sikit. Kita kena tengok top speed dia. Okay, guys, kita orang main dulu macam biasa. Lepas tu baru kita orang buat benda tu sebab dia tak boleh buat awal sangat. Nanti dia nampak macam kantoi. Tengok tu, so relax je. So kita buat biasa tu. Kita acah-acah main dulu, acah-acah main. Lepas tu kat depan sana nanti kita buat acah-acah macam dah rosak. So kita buat, kita panggil Bob nak tengok reaction dia macam tu. Sebab dia beli kereta ni untuk anak dia, geng. Bukan selalu aku main dulu. Kau tengok laju tu kereta ni. Awak. Straight. Oh, siapa lah, kena pijak Boreal. Kena pijak Boreal. Okay, guys. Jom. Okay. Kita try laju. Kita try lagi. Banglau kena lagi. Kena banglau. Laju tu, geng.
Kau cakap kereta ni memang laju, geng. Wuih! Ini kereta kau biasa, geng. Wuih! Lompat lah, Tok, eh. Tok, eh, main memang lompat. Laju doh, Bob. Laju doh. Laju, laju, Bob. Laju, Bob. Okay. Jadi cepat, geng, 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 geng. Cepat, cepat, cepat. Bob tahu, Bob tak tahu, geng. Bob tak tahu, Bob tak tahu. So. Weh, cepat, weh. Time ni lah kita boleh cabut. Cabut, cabut, cabut ni benda. Bagaimana nak cabut ni? Ni, kau cabut benda ni. Nanti rosak betul. Okey. Cabut benda tu, okey. Bawa buat. Jangan bagi ketat sangat. Loose sikit, loose sikit. Bukas tu. Okey. Cuba try. Cuba beli. Macam mana aku tu? Okey, buat macam ni. Macam ni? So, geng, kita nak tengok reaction muka Bob macam ni. Sebab Bob lah tak ada kat kita. So, kita buat. Buat-buat gelabah, benda ni rosak. Okey. Cepat. Okey. Mantap, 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 mantap. Okey, geng. Okey, geng. Si baik ada bakat dalam elektronik. Betul ke ni? Macam terbalik. Kita terbalik eh. Salah ke? Ini terbalik ni. Lemak. Balik, terbalik, terbalik, terbalik. Betul lah ni. Balik. Ini belakang dia, ini belakang dia. Apa? Oh, oh. Apa, geng? Elektronik benda macam ni, geng. Okey, geng. So. Bob. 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 Kita tengok tiba-tiba tak boleh hidup tu. Ha? Tak tahu ah. Tak tahu ah. Cuba try. Jadi tak boleh hidup ah. Ini awak sah. Ah. Tak hidup tu. Sebab tadi tu try-try lepas tu tiba-tiba dia tergolek. Tu tadi kau tak laju tu. Sebab dia apa pula kejadian tu? Tahu bu. Sebab kita main memang main sini sana sini sini kan. Lepas tu dia tergolek. Tiba-tiba tak boleh hidup. Macam mana bu? Bu. Aku tak ada niat tu, Bob. Bob. Tak apa, aku tengok dulu, aku tengok dulu. Duh, Bob. Aku rasa bersalah pula, Bob. Bob, aku rasa bersalah dulu, Bob. Aduh. Apa lah, nanti tu aku ganti lah, Bob. Okay, macam ni lah. Tak apa lah. Kita tonton duit kita belikan untuk, Bob. Nanti aku tunggu duit. Dapat bulan ni aku bayar, ganti lah, Bob. Tak, tadi kan nak buat konten, Bob. Ha. Tak tahu pula jadi macam ni. Hai, Tok Wei ni. Dah cakap main elok, Tok Wei. Main elok lah. Tadi aku tak nampak pula. Dia jauh kan, dia jauh. Dia tak nampak sangat. Tadi kan okey aku buat. Tadi ni, ni. Kau nampak je dia? Ha? Rasa tergolik lah dulu. Ha, dia terbalik macam tu, Bob. Tapi tak, rasanya tak kuat sangat, tak lagi. Ha, tak kuat sangat pun, Bob. Macam tu dia. Dia menjual aku je tau. Bawa tak apa, nanti kalau kau nak balik kedai ni kan, aku try cari lah kalau sempat. Aku ganti lah kan, baru. Ada kedai buka? Kedai tak boleh buka ni. Tu lah. Jumaat tu ni. Jumaat kan? Jumaat? Nah, Jumaat. Tengok lah sekarang aku apa. 11.52 tak apa, tengok petang sikit aku minta duit. Tak apa ni aku bagi kau settle tu. Kau settle tadi kau buat konten kan? Tapi tu apa-apa yang masuk tadi. Aku ni. Aku cek dulu tak apa. Tengok dulu macam ni. Okay, Bob. Lagi apa-apa kita orang tu. Kau beritahu. Tutup lah kamera. Konten dah habis. Tutup lah kamera. Aduh. Okay, geng. Kita orang buat penutup untuk konten kita orang tadi. Okay, geng. Nanti kita akan buat unboxing, geng. Untuk benda lain pula, geng. Okay, geng. Sekarang, dia dah pasrah dah. So, kita nak pergi sana cakap dengan dia. Geng. Dah boleh sampai ke sini? Boleh. Okay, kita cakap dengan dia. Bawa sama kereta, elok je, tak usah. Dia besar je.
tadi nak beli barang, beritahu bini. Ini bini tak tahu. Tak ikhlas. Bila tak ikhlas, dia di sini. Buka. Allah ni. Duit ni apa ni duit? Duit. Bok tengah, bok tengah cuak gila babi tu, dia tengah sedih gila dia pilih dua orang. Jadi kan so rasa. Jadi kau sebenarnya buat apa kat kereta dia? Cabut wire. Cabut wire. Motor. Ada wire kat situ, wire motor warna biru. So kau longgarkan je. Longgarkan je. Ha. So maksudnya bok ni tak pandai mana pula pasal kereta. Ah, tak pandai. Look. Look. So okay dah ni. Aku ikut kau orang. Prank yang budak kesian dah takut dengan okay. Bagi anak apa semua tu. Okay weh. Aku sebenarnya apa semua. Aku cool down kan. Dah tunggu nanti part-part tu. Kau boleh tengok kita. Okay. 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 Sekali je. Bob. Sorry bro. Kau okay lah ni. Tak okay pun. Kena buat Bob. Bob. Ya Bob. Bob. Nanti kita pergi hantar repair Bob. Bob. Balik hari ni tu. Bob. Oh, sebenarnya kereta kau okey je. Yeah, okey je, bo. Serius lah. Kuat. Bo, tak tahu eh. Lah kau ni, bo. Ada apa pun, bo, punya kereta ni. Okey, kau ketatkan. Ketat. Kau ketatkan. Kau mentang-mentang aku buat first time main benda lah ni. Okey. Kau apa sekarang? Sekarang bagi on. Cepat. Bagi on. Start. Yeah. On. Mana on switch? Eh bukan tu receiver. Mana switch dia on? Ni lah on dia. Ni bukan kan? Ni. Dia tak hidup ke? Oh, okay tu. Oh ya begitu. Oh, Allah. Kau tak pandai mana apa? First time main gila. Ah. Oh, nampak. Perasaan kau bawa, dia orang prank kau tadi. Perasaan terasa dikinjir-kinjirkan di pagi hari. Sebab tak pernah main taklah ni, first time beli. Tak test lagi, tak buka lagi di kotak. Buka, tengok-tengok macam tu ni lah. Kau dalam rancangan prank kita orang kali ni, okey. Power tak power kita punya prank? Berderau dah. Okey, berderau juga. Bok nak marah tapi nak marah tak boleh juga kan. Okey, guys. Kalau nak lagi kita orang prank macam ni untuk kita punya team, okey, boleh komen kat bawah. Komen kat bawah. InsyaAllah. Next video kita prank lagi. Okey? Ya. Yeah. Okey, bye-bye. Bye. Okey. Ringgit. Ringgit.